10, 5, 4, 3, 2, 1. Ja. 2. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Devet. Deset. Jedanest. Dvanest. Trinest. Četrnest. Osamnaest. Devetnaest. Dvadeset. Dvadeset jedan. Dvadeset dva. Dvadeset tri. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. Zadnji. 30. 46. 47. 48. 49. 50. 51.
52. 53. 54. 55. Vreme. Koliko?